Ayo buang di pinti sama orang, separ sama alta paman. Tak, please, cep, cep, please, ada kenga. Oh, no, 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 no. Ayo nak demi cerita apa ni bawa kau mungkin lah. Khusus gentar kau lah, khusus ni baru main ke? Stupid. Stupid. Mai kau tiga kanang cuki dah. Oi, tak sih selalu nak kau ni mana ingok? Narang kau baru sih stupid nama. Baru main ni kanah. Hendere, biar kau iban atau kau kasih kau di kujama. Ayang harus bijak sesungguhnya bawa kau tak murah. Nak amat desa ni sahkan ya ba? Bukan bijama? Ayah, nak bawa balik nanti mana deh? Angara mandi yang sedang sedang je. Nak anak nak bateri stupid ke? Hasilah, ni stupid, jen as stupid. Mirang deh cakap ha? Cakap jah, matam tu nih ha? Cakap odi tangguh zaman kurang baik cakap genok. Unja, mica aman ni sah. Wei cakap apa? Mai bijak semua. Aha, bijak semua dah deh. Ba mira cakap ya? Unja. Di sini kosong aro, mudi polko. Nang cawarik badi yang rendung paham mah? Tungja, yang tunggu aku di nang kenda. Bacin bacin, nuk samci uo cisha kon kamka inga. Tungja, nak semua nak sen tunggu yang mana sade? Tungja, ang mengde ab sen tungja, nuno mengsa tunggu inga. Ayah, tungja, yang nuk kon nak semua ab sen tunggu nemia cuma cah nemia mana sade? Am, kisep kisep te, mirang kode ab sen cah rumah. Pasir bukan sebenarnya itu.